Hari ni kita nak buat bahulu viral. Bahan-bahan dia adalah 1 cawan tepung, 1 cawan gula dan 3 biji telur. Kalau nak kurang manis, kurangkan gula. Okey? Ini kita masukkan ke dalam blender dan blend sehingga menjadi adunan seperti ini. Dengan menggunakan pembakar roti, kita tuangkan adunan kita tadi dengan berhati-hati. Tapi jangan risau kalau dah tumpah, sebab nanti cantik juga. Okey, kita tuangkan sampai habis. Tuang. Okey, lepas tu kita tutupkan mangga roti tu dan tunggu dia masak. Tengok ni, dah siap. Cantik kan bahulu kita? So, selamat mencuba. Bye.